Hello, Cik Joya dah sampai ni. Hai semua, dah dekat hujung tahun ni, ramai pula selebriti yang pilih tanggal 12 Disember sebagai tarikh pernikahan mereka. Tetapi aura seorang pelakon kacak ni lebih menyerlah daripada selebriti yang lain. Mana taknya, majlis perkahwinan beliau je dah sampai 4 resepsi berturut-turut yang dianggarkan bernilai RM1 juta. Tahniah Cik Joya ucapkan kepada bekas finalis pertandingan Hero Remaja 1993-1994. Tak lain tak bukan, beliaulah Datuk Seri Izlan Yusof dan pasangannya Natasha Rosa Botville. Jom kita ketahui serba sedikit tentang biodata mereka. Datuk Seri Izlan Yusof atau nama pentasnya Izlan Yusof mulai aktif dalam dunia hiburan sejak 1994 sebagai pelakon, pengarah, penulis skrip dan penerbit. Selain itu, beliau juga bergerak aktif sebagai businessman. Sepanjang berada dalam dunia hiburan ni, beliau pernah menjadi pemegang trofi pelakon pembantu lelaki terbaik di Anugerah Screen 1998 menerusi filem Panas. Beliau turut merangkul anugerah pelakon lelaki harapan melalui lakonannya dalam filem Perempuan Melayu Terakhir di Festival Filem Malaysia ke-14. Dalam kisah percintaannya terdahulu, Datuk Seri Izlan pernah membina mahligai dengan V. Shantihan pada tahun 2007. Hasil daripada perkahwinan itu, mereka memperolehi 3 cahaya mata iaitu V. Zara, Zarif Yusof dan V. Zalia. Tetapi jodoh mereka terputus di tengah jalan sekitar Februari 2015. Selama 4 tahun menduda, kita dikejutkan dengan keputusannya yang telah menamatkan zaman duda dengan wanita berketurunan Serani. Ha, jom kita intai sikit latar belakang isterinya itu. Wanita anggun yang bekerja sebagai pengurus di sebuah hotel ternama ini sebenarnya baru sahaja memeluk Islam pada Ogos 2018 sebelum menerima lamaran. Natasha juga rupanya 19 tahun lebih muda daripada Datuk Seri Izlan yang kini berusia 48 tahun. Apa yang menariknya dalam kisah cinta diorang? Persahabatan awal bermula selepas diperkenalkan oleh sahabat masing-masing. Kemudian keputusan Datuk Seri Izlan untuk melamar Natasha juga mendapat restu daripada anak-anak. Malah mereka semua memanggil ibu baru yang berusia 29 tahun itu dengan gelaran mesra Aunty Caca tau. Memang cute sangat. Mereka juga berkongsi hobi yang sama iaitu menyelam scuba. Patutlah nampak secucuk sangat. Selepas 4 tahun perkenalan, aktor ni telah melamar Natasha secara spontan pada September lalu. Namun beliau memilih untuk merahsiakan wajah Natasha. Bahkan masa gambar pre-wedding dimuat naik, memang beliau tak tunjuk langsung wajah buah hatinya. Biarlah rahsia gitu. Orang ramai hanya mengetahui wajah sebenar Natasha pada majlis kah yang berlangsung pada 12 Disember 2019. Sebelum kita masuk ke acara majlis pernikahan mereka, jom kita intai-intai majlis malam berinai dulu. Acara tersebut memang sungguh meriah dengan tema Bollywood. Masa ni juga, nampaklah ahli keluarga dan sahabat masih merasakan dan menjaga identiti Natasha ini supaya tidak terbongkar. Walaupun tak nampak muka, kita boleh nampak Natasha ni memang cantik orangnya. Apalagi dengan pemakaian busana songket sari berwarna merah. Pada jam 3.28 petang keesokan harinya, mereka selamat dihijab kabul dengan sekali lafaz bertempat di The Glass Suite, Borak Ombak, Marina Putrajaya. Majlis itu dilangsungkan dengan penuh istiadat serta dihadiri YAM Tengku Laksamana Selangor dan YAM Tengku Puteri Seri Kemala Pahang. Sebelum acara akad nikah, Datuk Seri Izlan diarak menyeberangi Tasik Marina Putrajaya menaiki bot diiringi pegawai tertinggi dan bersekutu Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Wah, bukan biasa-biasa ya? Datuk Seri Izlan pun berkata banyak elemen kejutan yang terjadi pada hari bahagia beliau. Waktu inilah wajah Natasha mula ditunjukkan kepada umum. Sekali imbas, ada juga yang merasakan muka dia ni persis idol jepat. Tampak manis mengenakan busana rona warna putih yang simple, pasangan mempelai ni memang nampak serasi bak merpati dua sejoli. Pada majlis resepsi 13 Disember pula, suami isteri romantik ni diberikan penghormatan melangsungkan perkahwinan mengikut istiadat penuh APM antaranya berarak di bawah sod merah iaitu silang pedang oleh barisan pegawai berserta pancaragam bagpipe. Peh, bagi Cik Joya, memang sungguh meriahlah majlis ni. Daripada busana pengantin sampailah dekorasi pelamin, semuanya indah belaka. Tak cukup dengan itu, mereka diraikan sekali lagi pada majlis penghargaan yang juga resepsi terakhir di lokasi sama pada 14 Disember lepas. Malam tu adalah majlis khas untuk meraikan para penaja, APM dan rakan-rakan media yang banyak memberi sokongan penuh demi melangsungkan majlis yang cukup sempurna. Ternyata, kos RM1 juta bagi 4 resepsi berturut-turut ni berjalan yang menarik perhatian ramai. Tapi perkara ni normal kan bagi seorang selebriti. Walaupun tak pernah terfikir nak kahwin lagi lepas berpisah dulu, jodoh telah menyatukan hati Datuk Izlan dan juga Natasha. Yang penting, Cik Joya doakan rumah tangga mereka berdua berkekalan hingga ke hujung nyawa. Bye! Anda dah bosan hidup sendiri? Asyik kena gelak sebab single? Layarilah Mawadah Cinta.